Happy birthday to Nabe. Happy birthday to Thank you so much kepada tim Meletup. Thank you. Saya memang kena cakap terima kasih kepada semua fan-fan Meletup yang selama ni banyak tweet, banyak sokong, banyak bagi saya komen-komen yang positif. Sebab tanpa anda semua mungkin saya pun tak sebegini lama dengan Meletup. So, di hari kejadian saya ni, saya memang kena berterima kasih dengan anda semua dan saya kena bersyukur kepada Allah Ta'ala kerana berikan saya pekerjaan yang paling best dalam dunia. Jangan-jangan menipu. Hey, betul, sumpah. Terus sokong saya, Lofa dan tim-tim Meletup dan terus menonton Meletup.